Able to reach Tasik Biru Kundang. Raja Abdullah RAB Sukan Besar reporting here, and it seems that we do have a solo fixing rider, seems to be Ahmad Fidos, who hail from Kinchan. He just able to cycle 27 days tour of Malaysia. Remarkable. He's great, particularly for the district of Sabah Penam, and as well as Selangor, and last but not least, Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya ialah saudara Ahmad Fidaus. Dan apa perasaan saudara setelah anda telah diiringi oleh peserta kayuhan daripada Kuala Selangor Cycling Team, juga dengan Musang Cycling Team dan juga lain-lain? Apa perasaan anda apabila anda mendapat sambutan yang sangat memeriahkan, terutama sekali pada jawatankuasa penganjur daripada Tasik Biru Kundang? Apa perasaan anda? Rasa macam terharu lah, sebab dijangkakan sikit. Tapi bila tengok orang sambut saya terlalu ramai. Dan apa nasihat anda kepada belia-belia yang mana yang masih lagi belum berkecimpung ataupun ber-Malaysia? Boleh! Terima kasih diucapkan. Inilah keadaan, inilah suasana yang terdapat di Tasik Biru. Saya bagi pihak ibu bapa kepada Ahmad Fidaus sangat suci cita dan bergembira. Minum air dulu. Inilah sambutan, inilah keadaan suasana yang sangat meriah, dan ini akan menjadi lipatan sejarah di dalam hidup beliau dan juga lain-lain. 28 September 2013 merupakan hari yang bersejarah pada beliau. Tahniah dan syabas diucapkan.